Ei! Janganlah. Ei, kotor, kotor. Sikit, sapu sana. Ni, ikut angkai. Nah, ni, sapu sana. Oh, macam tadi. Tengok, ni lah, macam tadi. Cepat lah. Cepat, sana, jadi. Tanya, sekali tu yang tadi. Okey, dah. Sini. Tengok air. Tak ada air. Tak ada air. Tengok ada air balik. Magic. Ya, lain sekali tu. Tolak sana. Sana. Apa sini lah Mia? Sini. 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 Eh! Air terjun. Mana ada lah? Air terjun. Ada. Air terjun.